قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله كتب يزيد رحمه الله تعالى وأسكنه الله في جنة الفردوس في جنة الفردوس الإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى وفاء 157 من تجو هجرية أوزاعي إمام أهل الشام الأوزاعي إمام الشام بل قد بصبر دي atas السنة Hanya sabarkan diri atas sunnah. Mengaji belajar. belajar. sabar belajar sunnah. Sabar amalkan sunnah. Sabar sebarkan sunnah. Ya, sunnah. belajar sunnah. belajar sunnah. Kita belajar sunnah. Belajar, belajar salat jemaah. Belajar jaga, jaga akhlak. Belajar, jaga tutur kata. Jaga perkataan janganlah bila masuk sunnah sama pangai macam Jadi, jahiliah kita dulu. Masuk sunnah pun suka dengar muzik ini. Allah Ustaz. Tak betul itu. Dah ikut sunnah muzik sunnah. Ada muzik sunnah. ya. <wedel> <fan> <and> Dia ikut sunnah masih lagi kuat berjauh. tak jadi lah. Eh? Masa sunnah masih lagi tak ada sebab penyabar dengan isteri tak sabar Abang ni sama je pergi kuliah tapi sama juga bagi maki, maki apa semua hmm, tak sunnah itu, tu malam ustaz dan sunnah pun tak ada khidmat pada keluarga juga kurang khidmat sama je nak sampah pun tak malas malam ustaz ni sunnah sabarlah dirimu di atas mana. Tetaplah tegak sebagaimana para sahabat tegak di atasnya. Katakanlah sebagai mana yang mereka katakan. Maksudnya kita ucap dalam masalah agama ni macam mana sahabat ucap. Dalam masalah dunia lain cerita. Maksudnya ucap katakanlah sebagaimana yang mereka katakan. Itu dalam masalah agama. Kalau sahabat kata benda ni bagus, kita kata bagus. Kalau sahabat diam, kita diam. Kalau sahabat kata dia tak bagus, kita mungkin tak bagus. Tahanlah darimu dari apa-apa yang mereka menahan diri daripada mereka. sahabat ya. tahan diri daripada bercakap tentang sifat Allah. Kita pun sahabat tahan diri bercakap sifat Allah. Bila sahabat tahan diri pada sunnah Nabi. Tahan diri sahabat tak petikan pun sunnah Nabi. Kenapa tipat langat? Kenapa tiga langat? Kita pun jangan tanya soalan dan ikutilah jalan salafus saleh. Orang sebelum dia. Karena akan mencukupimu dalam masalah agama. Karena akan mencukupimu dalam masalah agama. Apa saja yang mencukupi mereka? Macam apa yang cukup dengan sahabat? Cukup untuk kita dah samanya. Tak perlu kita, kita perlu tambahan tak. Kalau dulu sahabat jadi baik dengan Sunnah kita menjadi baik dengan sunnah. Tak perlu ada inovasi, tak perlu tambah lagi. Seterusnya, Dr. Mustafa Al-Hilmi mengatakan, apabila pada hari ini manusia mencari-cari jalan untuk bangkit, maka tidak ada jalan bagi mereka kecuali menyatukan ke jamaah mereka dan menyatukan apa lah Kita ni semua semua gerakan Islam nak cari jalan nak menaikkan Islam ke tak? Dia panggil nahbah Islamia. Semua dengan cara masing-masing. Ikhwanul Muslimin dengan cara dia, tablik dengan cara dia. Betul tak? Ya. Tapi kata Syekh, kita tak akan dapat menang umat Islam ni melainkan kita satukan jamaah, kena satukan jiwa umat Islam dulu. Satukan jemaah ni macam mana? Iaitu menyatukan jemaah tidak memiliki jalan kecuali Islam yang benar. Nak satukan Islam, kena Islam yang benar. Dan Islam yang benar sebutnya adalah Al-Quran dan Al-Sunnah. Menurut kefahaman Salafus Salih, dan inilah kesimpulan daripada pijakan seorang Salafi. Maksudnya, asas bagi seorang Salafi, dakwah dia untuk nak kembalikan umat Islam kepada kebenaran kemenangan ialah dengan satukan dua satukan dengan cara apa? Al-Quran dengan sunnah dan nah kita kita kat Malaysia kita nampak tapi kalau kita pergi dengan negeri di Malaysia nampak nampak macam mana kesan dia tu bukan baru Makassar atau semua macam masyarakat dia hidup kan sunnah masjid tu penuh dengan orang sunnah hidup dengan sunnah Mungkin juga Malaysia dan Singapura ni memang sikit lah Macam ni Dan kita ni lebih rasa terasing Kita lebih rasa murabak ya. Sungguh Rasulullah SAW telah mengumpulkan para sahabat di atas kebenaran Aqidah yang benar Dan manhaj yang lurus Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala mempersatukan mereka setelah mereka berselisih mengumpulkan mereka setelah mereka berpecah belah menguatkan mereka setelah mereka lemah dan memuliakan mereka setelah mereka dalam kehinaan nah, kalau ikut sunnah, dia jadi kuat Allah Ta'ala berfirman wa'atasimu bihamlillahi jami'an wala tafarraku وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا dan berpegang teguhlah kamu semua pada tali agama Allah itu Quran dan sunnah dan janganlah kamu bercerai-berai dengan ikut bid'ah ah. dan ingatlah nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu masa jahiliah kaum Aus dan Khazraj berperang bermusuhan lalu Allah bersatukan hatimu jadi orang ansar kemudian gabung lagi dengan orang muhajirin sehingga dengan kurinya kamu menjadi bersaudara Daripada waktu nak sahabat-sahabat ni sampai ke Madinah nombor satu yang Nabi buat ialah mempersaudarakan antara sahabat ya macam kis ya, Abdul Rahman bin Aw dia bersaudara kan sampai sahabat tersebut nak cerai dengan isteri dia dia kuala isteri Ya, aku cerai kan satulah, satu lah aku bagi kat kau sampai tahap tu dia punya Persaudaraan tu Pada zaman tu Persaudaraan Islam Berlainan yang Nabi persaudarakan Kemudian Nabi hapuskan Tak ada lagi Tak ada istilah Sebab apa? Sebab semua Islam dah bersaudara. Sebab semua Islam dah bersaudara tak ada wala lagi dah Ok Kedua Jadi kedua ni apa? Dia tulis prinsip dakwah salafiyah Yang pertama Quran dengan sunnah Yang kedua Dakwah salafiyah berdakwah kepada tauhid. Anda tahu orang oh, tu dakwah salafiyah Mesti ustaz tu dia akan tekankan tauhid dahulu Dan diikhlaskan amal semata-mata kerana Allah Salafiyun ketika mewajibkan memulai dakwah dengan tauhid dan mengajak para dai mustaz untuk memulai dakwahnya dengan tauhid bukan berpaling daripada semua konsekuensi dan aplikasi tauhid maksudnya bukan maksudnya bila lain tak tak tak, tak perhatikan oh adab tak tengok kita yang penting tauhid je akhlak buruk tak apa bukan macam tu Lepas ada orang sebuah negeri yang tak nak sebut negeri mana Masyarakat tak boleh sering tak buat Mana? Mana? dah dapat tahu ni Haa Sampai ada Tak maaf sebut Ada jemaah tu Lu boleh tinggal lagi perempuan Malam-malam nak kopi sampai jam dulu pagi Haa Bila orang tegur tak pergi cokok buat bidah Lahu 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 Itu masyarakat tu Kamu halal dekat masyarakat itu bentuk bidah itu bukannya antara bentuk bidah ialah apabila suatu maksiat tu dipandang bukan maksiat lagi bidah hal. Itu bidah hal Nah. Akan tetapi Salafiyun menjadikan dakwah tauhid sebagai prioritas utama. Maksudnya apa? Keutamaan. Memulai dari yang paling penting kepada yang penting. Melaksanakan yang wajib-wajib, yang sunnah-sunnah dan lain-lain. Wajib bagi para da'i memulai dakwahnya dengan tauhid. Dan setiap dakwah yang tidak ditegak di atas asas tauhid pada setiap tempat dan waktu, maka dakwahnya kurang dan membawa kepada kegagalan dan menyimpang dari suratul mustaqim. MasyaAllah Lawan Tauhid adalah prinsip yang besar dalam agama dalam agama Islam. Bagi seorang Muslim, Tauhid merupakan prinsip yang paling agung di mana seorang tidak boleh menyimpang daripadanya. Banyak para da'i yang tidak mengetahui prinsip yang satu ini sehingga mereka terjerumus ke dalam kesyirikan sedangkan mereka tidak menyedarinya. Pengertian Tauhid Tauhid secara bahasa artinya menjadikan sesuatu hanyalah satu. Sedangkan menurut istilah iaitu mengisahkan Allah dalam hal yang merupakan khusus baginya. Seperti rububiyah, uluhiyah, asma' was, wasifat. Macam-macam tauhid, jenis-jenis tauhid. Tauhid yang disebutkan oleh para ulama' terbagi kepada tiga. Tauhid rububiyah. Iaitu mengimani bahawa Allah sahaja sebagai rak-rak. Pencipta segala sesuatu, pemberi rezeki dan zat yang mengatur segala urusan sesuatu. يعني تغير موضوعها قطعنا بوتشيتا وغيرسكي دام بفرمان الحمد لله رب العالمين سبحانه وتعالى قلنا الله رب سكن على قطعنا بفرمان إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ala naqul wa amru tabarakallahu rabbul alamin subuh raqmu nampak tak awak nak sebut rabbmu apa apa yang menciptakan langit dalam enam masa satu sebab raq Bersemayam di atas arash sebab raq yang kedua Menutup malam kepada siang yang diikuti dengan cepat Allah Taala tukar siang dengan malam iaitu yang mewasai alam diciptakan matahari bulan bintang-bintang dan tunduk kepada perintahnya ingatlah segala penciptaan dan urusan menjadi haknya nampak tak? penciptaan urusan haknya rumah jadi apa yang di alam ni makhluk ciptaan Allah rumah biar apa yang di alam ini diuruskan oleh Allah rumah biar hanya mentarikkan Allah dalam rumah biarnya sahaja tidak memasukkan seorang ke dalam Islam dengan ini Beriman betul ilmu biak saja tak cukup Tak masukkan orang ke dalam Islam Dan tidak akan menyelamatkannya dari kekekalan dalam neraka Kerana orang musyrik akal Arab pun menetapkan tauhid ini Orang musyrik Arab pun beriman bahawa Allah Ta'ala tu Rab Namun dengan penetapan tersebut tetap saja Rasulullah SAW memerangi mereka Masa beriman betul ilmu saja tak cukup Ha, setelah sebahagian daripada ahli bid'ah dia tafsirkan la ilaha illallah dengan la rabba illallah jadi rabb dengan Allah hmm. jadi bagi orang kalau sekadar percaya Allah Taala rabb dah cukup dah dia sembah batu ke sembah pokok ke tak ada kat kuburan ke minta kat wali ke tak syirik sebab selagi mana yang diberi iman Allah tu sebagai rabb Ah ini bahaya merosakkan akidah. Okey. Yang kedua tauhidul uluhiyah iaitu mentauhidkan Allah dalam ibadah secara mutlak dengan menunjukkan semua bentuk ibadah hanya kepada Allah seperti solat, puasa, zakat, haji, jihad, doa, sujud, cita, marah, bersumpah, pengagungan, rasa takut, rasa harap, minta perlindungan, meminta pertolongan di sulit, menyembelih, nazar dan selainnya. Ini usul salafah ya. Syirik dalam ibadah inilah yang telah tersebar Di tengah-tengah kaum muslimin Cukuplah sebagai contoh Perginya seseorang atau beberapa kelompok Orang ke kubur wali, habib, kiai dan lainnya Kubur yang dibangun dan diberi kelambu Sehingga kita saksikan mereka meminta Kepada penghuni kubur tersebut Dan semua ini tidak hanya dilakukan oleh Kalangan orang awam kaum muslimin Bahkan dilakukan juga oleh orang-orang yang menyeru Kepada takwa, kebaikan dan perbaikan Dari kalangan tarikat-tarikat sufi yang kelompok hizbiyah dan aliran-aliran -al -al yang sesat. Dan termasuk kewajipan dalam dakwah mengajak kepada tauhid dan mencintai ahli tauhid dan menolong mereka dengan jiwa, harta dan membenci musuh mereka. Kalau saya bersabda, maksudnya apa? Kita kena ajak orang juga cinta kepada ahli tauhid. Sokong ahli tauhid. Wala al-wala wal-barak bagi jiwa dan harta membenci musuh mereka membenci musuh tauhid betul kita tengok al sebab sebagai orang dakwah tapi dia benci musuh benci, benci kepada orang tegakkan tauhid betul kita tahan mereka kita tolak kita tak benci dia kepada bahasa yang kita sebab apa? kalau kebencian dia sebab dia ajak kepada tauhid maka ini ahli bidang. Kalau kecil isu personal dia cerita cerita lain. Kalau oh, tak suka share mobil, sebab apa Syekh mobil pernah tumpuk dia masa kelas dulu. Ha, itu lain Tapi sebab apa? Sebab so, ini asasik manhaj. Asasik manhaj. Ah, ha, ini ciri ahli bidah. Kalau kita ni ada sunnah, bila ada ada ah, para masyaih kita, pendakwah tawhid, yang silap, yang salah, katalah -kata salah di kerasaan, atau salah di lembut sangat, atau salah di Jangan jangan menyebabkan kita rosakkan dakwah tauhid yang dia yang dia ajar Mungkin dia disilap. Contohnya Syirah. Syirah bilang orang oh, tak suka cara kelas. Tapi janganlah sampai nak runtuhkan dakwah dia. Nak runtuhkan dakwah Syirah yang mengajak orang bertauhid yang murni. Mesinkan daripada eh, Abang Ajaran-ajaran kekuasaan muslimin yang menyimpang. Jangan pula sampai nak suatu syurga ni khawarij. Atau sumpah, mana Menjatuhkan dakwah ini, Bapak. Haa, nah, ini dia Jangan tiba-tiba diusahakan ini jatuh. Itu satu, khawarij sunnah. Terus saya lembut sikit lah. Kalau ada bila-bila dakwah khair. InsyaAllah. Jangan runtuhkan, jangan jatuhkan dakwah orang-orang yang tak boleh tepi. puak-puak manhaj. Puak-puak manhaj pula Allah. Biasanya takut kepada manhaj. Ini orang yang terlanggar manhaj. Tak puak takut, orang cakap pasal manhaj. So, dia sendiri yang manhaj tak pernah. Tapi kalau orang yang boleh, tetap tak manhaj. Semua orang manhaj. Jaga orang-orang. Barakallahu fikir Jadi masalahnya Tauhid Bila cinta hati Tauhid Cinta masyair Sebab tu lah sebagai ulama' dahulu kata siapa yang mencik Imam Ahmad bin Ahmad Ali bin Ahmad Kenapa ulama' dahulu boleh keluarkan segmen ini Siapa yang benci Imam Ahmad Dia Ali bin Masih Imam Ahmad Sebagai bawakan dia sebagai ahli Sunnah tu Bukan benci Imam Ahmad Pada masalah bersenang Kan? Kita boleh, kita boleh sebut tak? Siapa yang benci Syekh al dakwaan, sunnah ni dia ada Yes. Kita boleh sebut Tak pun rasa ragu-ragu sikit. Okey. Nah. Dan hadis itu salah fi ala wa iman. Mengatakan Allah dan Rasul, dan hamba ini bermaksud apa? Dia tidak mengatakan apa-apa. Dia hanya mengatakan Allah dan Rasul. Dia tidak mengatakan apa-apa. Dia hanya mengatakan Allah dan Rasul. Dia tidak mengatakan apa-apa. Dia hanya mengatakan Allah dan Rasul. Dia tidak mengatakan apa-apa. Dia hanya mengatakan Allah dan Rasul. Dia tidak mengatakan apa-apa. Dia hanya mengatakan hanya mengatakan Allah Allah dia tidak suka untuk kembali kepada kekufuran Setelah Allah menyelamatkannya dan dibadinya Sebagai mana dia tidak suka dilemparkan dalam api Maksudnya apa? Nampak tak? Mencintai seseorang Ia hanya mencintai yang kata Allah Cinta kepada sunnah Hanya ini dia cinta-cinta ada sunnah Minta tolong ada sunnah, tak nak tolong Ya, tak ada lah Tolong dakwah, tak ada siapa nak tolong dakwah nak tolong dakwah bila ada masuk dalam poket baru nak tolong dakwah. Tolong syarat bila ada kepentingan dia. Tak minta ada kepentingan dia tak nak tolong maksudnya. Nah, ini bukan ciri-ciri orang yang cinta. Kalau orang yang cinta dia kan beli sekali jiwa dalam dia. Macam orang cinta beli isteri dan anak dia di dia ya, buat kita ada ahli tauhid tak bagi ya, apa yang kita boleh bagi. So itu tadi halawatan iman. Tadi dia cerita pada dapat kemanisan. Dan Allah kata Ibn Abbas Kamu semua takkan dapat kemanisan cinta tersebut Kata Allah Anas Wallah Kamu takkan dapat kemanisan beriman di atas agama ini Sehinggalah Kamu cinta dan benci kerana Allah Subhanahu SWT والله تعالى علم را صراحتی از کلاس کرده الله به الله